Bukan, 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 bukan. Okay. Agus berkahwin dengan ahli SPRM. Oh. Jaga-jaga. Oh. Nama pakcik tua yang semalam keluar dalam video tu ke? YouTube tu. Nama dirahsiakan untuk tujuan keselamatan. Okey. Tapi tetapi setelah berkahwin, Kak Ros mempunyai 4 cahaya mata. Apa Kak Ros? Sayalah saya. Ha, saya mempunyai 4 cahaya mata. Tapi saya sorok suami. Tetapi. Jaga. Tetapi suami jagalah nak berlakon. Okey, makanan kegemaran saya adalah durian. Anak keempat saya berumur 4 tahun tapi tak menyusu dah. Tetapi. Tidak. Tidak menyusu. Lagi. Saya hanya memberi susu. Saya hanya memberi susu formula. Kak Ros, saya nak tahu, apakah susu formula yang diberi pada anak? Okey, Kak Ros memberi. Saya memberi susu formula cap Dutch Lady. Kerana saya rasa susu itu harganya tak mahal sangat dan boleh dibeli oleh kalangan. Boleh dibeli oleh kalangan penjawat awam seperti kita. Gaji pun sikit kan? Kata pelakon. Penjawat awam. Tapi jangan cakap mana nanti. Pecah rahsia. Semua manusia cari nanti. Semua pendapatan lain. Semua pendapatan lain. Macam tak itulah jual pasta tak boleh guna nama sendiri. Batuk telefon dia. Jawab awam kan? Jawab awam kan? Okey, lepas tu sampai makan nanti kan? Apa lagi saya nak cerita? Makanan kegemaran. Durian. Hobi. Hobi saya. Hobi saya memasak. Tengok tangan saya. Tangan yang gebu-gebu macam ni. Pandai masak. Pandai masak. Okey. Kalau nak tahu, husband saya dulu-dulu kecil je sama dengan saya. Kecil sama kecil. Sekarang besar sama besar. Sama naik. Belah badan. Nanti kalau saya dia kurus, saya besar, orang kata jalan kemak. Tak jalan mak, orang kata number 10. Okey. Ada apa-apa soalan? Ya. Berdasarkan kepada pengalaman Kak Ros yang telah mempunyai 4 orang cahaya mata. Apakah pendapat Kak Ros tentang kempen menyusukan anak? Kempen menyusukan anak ni saya suka sebabnya bagus. Waktu zaman-zaman saya menyusukan anak, kempen ni tak berapa naik sangat. Tidak berapa naik dan mendapat sambutan. Jadi kita orang macam balik ofis tu tak berapa berminat untuk pam sana sini dan menyusahkan diri sendiri. Cuma sekarang mungkin sebab cuti bersalin pun telah dinaikkan kepada 90 hari. Jadi masa kita menjaga baby makin panjang. Kemudian sekarang ni disediakan tempat-tempat macam perahan susu dekat pejabat. Ada macam tempat-tempat suruh, kita bagilah peluang. Kalau kita hilang pun pegawai nak cari tengah pam tu cakap. Tengah pam. Jadi ya. Tak cukup ke? Boleh tak kempen untuk membantu kempen menyusukan anak. Tan Sri ni kan saya kata saya tak menyusukan. Cuma kita bagi orang yang menyusu ni yang macam mana nak pam. Saya pam pun tak kena pegang macam mana. Tak tahu pun. Takut kata tiba-tiba tershot letterik pula. Lain pula jadi. Kak Ros, saya nak tanya Kak Ros. Dalam cerita Upin dan Ipin, okay. Dan saya tak pernah melihat bapa kepada Kak Ros, Upin dan Ipin. Ada bapa? Ada bapa tak? Mesti Kapten tak tengok cerita tu daripada mula lagi. Tak ada. Dah separuh jalan dah tengok. Dalam siri tersebut, daripada mula awalnya, ibu bapa diorang ni, termasuk ibu bapa saya, telah meninggal dunia. Sebab ada satu scene selamat hari ibu, saya membawa adik-adik saya ke tanah perkuburan. Itu sebab dia. Ingat tinggal sana masa cuti. Tak ada. Kita mak bapak Melayu, bukan macam orang putih. Ada soalan lagi? Tak ada, faham. Faham kan?
Puan Song, tanya. Ah, Puan Song, tanyalah. Tak apa, tanya, tanya satu soalan. Tanya satu soalan. Kata lima nak ambil SPM. Tadi gula ya.